Seorang pemandu berdepan detik cemas apabila kereta yang dipandunya hampir bertembung dengan kenderaan yang datang daripada arah hadapan. Mengikut maklumat, wanita yang sedang memandu kereta bersama bayinya telah terserempak dengan dua buah kenderaan yang sedang memotong barisan dengan cara masuk ke lorong bertentangan. Kejadian yang hampir meragut nyawa ini dikatakan berlaku di Jalan Lebuh Raya Timur Barat Menghala Kegerik. Akibat kejadian tersebut, kepala wanita ini dikatakan telah terhantuk di steering kereta, manakala bayinya tidak mengalami sebarang kecederaan.